Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Saya Nur Azimah Sulaiman, Melaka TV. Negeri Melaka mencatatkan penurunan jumlah kes yang didaftarkan di Mahkamah Syariah di mana 359 kes telah didaftarkan pada tahun 2010 berbanding 1099 kes pada tahun 2008. Ketua Menteri Datuk Seri Mohamed Ali Rosan berkata penurunan ini membuktikan Negeri Melaka merupakan salah sebuah negeri yang mencatatkan kadar masalah sosial yang rendah di Malaysia. Kes-kes Mahkamah Syariah yang dimaksudkan termasuklah kes haluan, hamil luar nikah, bersetubuh luar nikah, berjudi dan penceraian tanpa kebenaran mahkamah. Majlis yang diadakan secara sederhana tetapi meriah itu bertujuan untuk meraikan dan mengenang jasa mantan pengerusi jawatankuasa Negeri Hal Ehwal Agama Islam, Datuk Ghazali Muhammad yang telah bertugas sebagai pengerusi jawatankuasa Negeri Pengangkutan, Penerangan, Perpaduan dan Pengguna. Berita selanjutnya, Kerajaan Negeri akan berusaha untuk menarik pelabur Bosnia untuk melabur dalam pelbagai bidang seperti teknologi hijau dan pembuatan di negeri ini. Kerajaan Bosnia juga berminat dengan pembangunan bidang pertanian di Melaka, khususnya di bidang penghasilan mangga Melaka Delight. Ketua Menteri Datuk Seri Mohamed Ali Rostam menggalakkan usahawan Melaka supaya melabur di Bosnia dengan mencari peluang pelaburan berbentuk dua hala yang mampu menguntungkan kedua-dua belah pihak. Kata beliau di Majlis Penyerahan Surat Tugas Anggota Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri di Dewan Seri Negeri. Dalam perkembangan lain, Ketua Menteri berharap semua esko dan timbalannya melaksanakan kerja dengan lebih semangat berikutan penstrukturan baru portfolio yang akan berkuat kuasa esok 1 April. Beliau berharap mereka lebih bersemangat untuk bekerja dan perlu kerap turun padang melihat dan memantau perkembangan projek-projek di bawah portfolio masing-masing.